Tindakan seorang pemandu lori belaga ala Samsung jalanan dalam video yang tular di media sosial sejak semalam akhirnya membawa padah apabila dia kini ditahan polis. Memetik laporan Harian Metro, Ketua Polis Daerah Petaling Jaya ACP Muhammad Fakhrudin Abdul Hamid berkata, video berkenaan menunjukkan lori dipandu secara melulu dengan mengubah laluan dan berhenti secara mengejut. Kejadian berlaku kira-kira pukul 5 petang pada Khamis lalu membabitkan sebuah lori dan kereta peroda Myvi dan hasil siasatan polis berjaya mengesan kedua-dua pemandu kenderaan terbabit. Polis kemudiannya berjaya menahan pemandu lori di Meru Klang semalam, katanya dalam satu kenyataan. Beliau berkata, ujian saringan air kencing terhadap suspek didapati positif dadah jenis metamfetamin. Katanya, suspek direman 5 hari bermula semalam sehingga 30 Mei ini bagi siasatan lanjut mengikut Seksyen 42 Akta Pengangkutan Jalan dan Seksyen 15.1 Akta Dadah Berbahaya 1952. Tambah beliau, polis tidak akan berkompromi kepada individu yang memandu secara berbahaya dan akan mengambil tindakan tegas terhadap pengguna yang melanggar undang-undang. Beliau turut mengingatkan pengguna jalan raya supaya sentiasa mematuhi undang-undang bagi mengelak sebarang kejadian dan kemalangan.